balik ke Malaysia 18 September. Dua hari selepas gagalnya projek 16 September. Tiba-tiba saya mendapat panggilan telefon daripada Dr. Abdul Rahim Gaus. Dr. Abdul Rahim Gaus ialah kawan saya. So, uh, Rahim Gaus kata, saya di mana? Saya kata, saya di Batu Dia kata, Puan, malam ini juga kami nak turun ke Batu This is very important. Uh, kita kena bertindak cepat kan dia kata sebab uh, apa ni kerajaan BN akan tombang juga walaupun 16 September dah berlalu so saya kata okeylah maka dia sanggup datang tu dia sanggup datang malam tu juga dia sampai lebih kurang pukul 2 pagi juga di Batu Pahat dan berjumpa di gerai makan di stesen uh, taksi Batu Pahat So, di situlah dia beritahu Dia mengatakan bahawa Kalau boleh dia minta saya sign surat. surat Surat itu dah disediakan Ya dah disediakan Surat yang dia kata uh, Saya memberi consent uh, <laughs> Untuk Anwar menjadi Perdana Menteri Di mana surat itulah Dia nak bawa pada aku so, bila saya Banyak bertanya dan sebagainya Maka akhirnya Dia telefon Anwar Ibrahim guna handphone dia, dia telefon Nabi Ibrahim dalam pukul 3 pagi. Dan dia beritahu Nabi Ibrahim, dia kata, Datuk Sri, Puat out in front of me, you talk to him. So, dia pass handphone tu saya. Itulah maksudnya menyebabkan saya bercakap dengan Anwar. Dan bila bercakap dengan Anwar itulah, saya merasa sedikit uh, takut, bimbang, risau. ya. Kerana yang bercakap ni ialah Anwar sendiri. Bila dia mengatakan, Puan, we have enough numbers. Yeah. But I need a Malay MP like you from Johor to be with us. So, di situlah saya merasakan seolah-olah benda ni akan berlaku dan dia beritahu 22 hari bulan insyaAllah. Dan dia cakap dengan saya bahawa jika sekiranya, jika sekiranya tak jadi, ya yeah, tak jadi, dia akan pastikan surat itu akan dirahsiakan. Surat itu akan dibuang kalau tak jadi. So, di sini meyakinkan saya bahawa ada benda yang tidak kenal sebab bila dia kata kalau tak jadi tapi maksudnya dia ada sebut iaitu bahawa agung is on our side dia hanya menunggu surat-surat sahaja dia kata kuai jangan bimbang dia kata sebab agung pun on our side sultan-sultan uh, few sultan pun uh, on our side dia sebut nama beberapa sultan tertentu um, jadi saya rasa macam uh, Anwar cukup serius sebab tu dia kata we, we are working day and nights. Sebab tu pukul 3 pagi pun kita masih bekerja ni lagi pun dia kata. So dia very convincing. So bila disebut beberapa MP daripada Sabah dan Sarawak kepada parti-parti komponen. Dia sebut nama dia, dia tak sebut nama. Ya. Yeah? Uh, maka dia cuba berbohong dengan saya. Sebab hingga ke hari ini siapa dia ahli MP daripada parti komponen yang uh, apa ni masuk Pakatan Raya tak ada. Tapi dengan Zahir dia sebut pula nama kami. Ya, hanya semata-mata macam saya mungkin kerana dia dapat telefon saya ataupun saya tak tahu mungkin dia dah cakap uh, dengan orang macam timbalan speaker di kerana mungkin mereka dah jumpa dia lima kali ya maka itu dia pergunakan. Jadi sebab itulah maksudnya saya menganggap di sini bahawa Uh, akhirnya saya buat keputusan Dengan sembahyang istighfarah dan sebagainya Dan besoknya Saudara Dr. Rahim Ghosn telefon saya balik, tanya Dia kata, apa Ia punya keputusan Saya kata, saya dah sembahyang istighfarah Maka saya dapat petunjuk Saya tak boleh sign, kalau saya sign saya jual negara Jadi dia habis di situ Saya rasa inilah antara uh, Amalan politik Membahayakan Yang dibawa oleh Anwar yang saya rasa semata-mata dia mengejar masa Seolah-olah pada saya, Andor mengejar masa Untuk menjadi Perdana Menteri ya? Terburu-buru mengejar masa untuk menjadi Perdana Menteri uh, Yang saya rasa lah Tujuannya ialah Kalau dia jadi Perdana Menteri, mungkin dia boleh mengatasi Ataupun menyelesaikan masalah mahkamah yang dia sedang hadapi Sebab ketika itu, semua orang tahu bahawa Saiful uh, membuat tuduhan pada Anwar tentang kesnya. Dan saya rasa ini menyebabkan kenapa dia semakin terburu-buru mengejar masa untuk menjadi Perdana Menteri walaupun dia terpaksa beli, walaupun terpaksa berbohong uh, kepada orang tentang uh, apa itu, uh, 30 orang yang sudah bersedia untuk menyertai uh, Pakatan Rakyat.